penulis lirik tu approach Didi dengan menceritakan tentang apa yang terjadi. Masing-masing orang ada hak untuk berimajinasi. Baik, gempak bersama dengan penyanyi Didi Syazri. Apa khabar Didi? Alhamdulillah baik, apa khabar juga? Baik, Alhamdulillah. Didi, kita tahu baru-baru ni Didi baru saja melancarkan sebuah album, Demi Sebuah Rindu. Orang mungkin akan rasa macam awalnya Didi keluar album sebab baru je menang Raise the Star hari tu kan. Tiba-tiba Didi dah keluar sebuah album EP kan. So mungkin boleh ceritakan sikit pasal album tu dulu. Album ini kira album pertama Didi lah. So album ni menceritakan tentang seorang ibu yang kehilangan anaknya dan ibu tersebut mendapat ataupun penyakit bipolar lah, mental health. So album pertama Didi ni berkait rapat dengan mental health. Kenapa mengangkat isu itu untuk album pertama? Sebab mungkin ada orang kalau nak dikenali mungkin awalnya untuk album pertama mungkin akan naikkan isu macam ataupun lagu-lagu cinta dan sebagainya. Tapi kenapa Didi mengambil inisiatif untuk menaikkan isu mental health itu sendiri? Okey, bagi Didi sendiri macam mana Didi gelar diri dia makcik lah. Makcik tu penulis lirik tu approach Didi dengan menceritakan tentang apa yang terjadi. So bila Didi dapat tahu jalan cerita kehidupan penulis lirik tu, macam mana dia approach Didi dengan lirik yang dia buat, Didi tertarik. Padahal mula-mula Didi tak tahu makcik ni ada kena serangan penyakit seperti itu, bipolar. So Didi pun dengan hati yang terbuka menerima untuk membantu untuk membuat melodi dan juga mengkompos lagu tersebut. Ada 9 lagu sebenarnya, tapi yang rilis baru 5 lagu. So akan ada berperingkat-peringkat ke atau macam mana? Ya, berperingkat. So baru-baru ni 26 hari bulan hari tu Didi launch 5 lagu dan selepas raya nanti akan menyusul lagi 4 lagu. So lagu yang ada di dalam album tu sendiri sebenarnya masing-masing orang ada hak untuk berimajinasi dan juga mungkin macam penulis lirik itu sendiri dia tunjukkan untuk anak dia. Mungkin ada orang nak tunjukkan untuk kekasih dia, ayah dia. So masing-masing orang ada hak dan Didi berharap semoga lagu-lagu yang Didi kompos ini, album yang Didi baru launch mendapat tempat di hati semua pendengar, terutamanya di Malaysia. Didi ni memang fully untuk 99 lagu yang 5 dah dilancarkan, ada lagi 4 ni memang keseluruhannya memang ciptaan sendiri. Ditulis oleh Puan Julie Ezwin dan yang kompos ke-9 lagu itu memang Didi yang kompos. Dan juga Didi main beberapa alat muzik macam gitar, bass dan juga arrange pun Didi terlibat dan mixing mastering semualah. Didi sebagai artis baru kan, orang cakap untuk buat album ni memakan kos yang sangat-sangat besar sebenarnya. So, macam Didi sendiri kalau boleh share juga berapa banyak kos yang dikeluarkan untuk menghasilkan album Demi Sebuah Rindu ni? Total cost almost 80. Tapi Didi ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada My Creative Venture sebab sudi memberi dana dan kepercayaan dengan Didi untuk membuat projek ini. Okay, Didi, selepas dilancarkan jugalah. Maaf, terlebih dulu saya ucapkan minta maaf dulu. Tapi selepas dilancarkan ada yang mengatakan bahawa kualiti lagu album Demi Sebuah Rindu ni dia macam agak kurang sikit, tak sampai orang kata tahap orang kata Didi Syazri itu sendiri. So apa yang mungkin Didi boleh komen mengenai isu ni? Dia kata macam Didi juara tapi kualiti lagu yang dipamerkan dalam album ni macam agak kurang sebenarnya. Sejujurnya lagu yang Didi buat ni adalah lagu this project adalah 3 tahun lepas lagi. So masa tu Didi masih study dan sekarang Didi everyday Didi belajar untuk mengkompos dan membuat melodi-melodi yang menarik seperti lagu Pegang Hati yang diciptakan oleh Ain Abdul. Didi pun everyday belajar macam mana membuat melodi yang senang melekat di kepala orang. Itu memang proses Didi belajar. Didi anggap tapi Didi menghargai karya Didi sendiri dan Didi berharap semoga lagu-lagu yang Didi buat itu mendapat tempat di hati kamu semua. Tak 2026 juga Didi akan launch juga album yang Didi buat sendiri, Didi tulis sendiri dan Didi kompos sendiri. Semuanya daripada Didi sendiri. Tapi Didi tak kisahlah sebenarnya kalau macam netizen ni mungkin orang kata mengkritik karya-karya Didi yalah, walaupun orang kata baru tapi berani untuk keluarkan album pertama tu dalam orang kata dalam jangka masa yang dekat, yang kiranya baru orang mengenali Didi, nama Didi ni kan. Tapi Didi berani, tapi Didi tak kisahlah kalau orang mungkin mengkritik karya-karya yang dikeluarkan. Sebenarnya kritikan itu adalah bagus juga untuk membina lagi Didi punya semangat untuk terus berkarya. Dan juga setiap komen-komen yang Didi anggap sebenarnya tidak komen yang negatif pun. Semua komen tu adalah untuk membina Didi, mengajar Didi untuk menjadi lebih baik. Dan juga Didi memang hari-hari belajar, sentiasa belajar sebab ilmu itu tidak akan pernah habis. Didi berharap semoga lagu-lagu kedepannya kalau lagu ni belum bagus, Didi akan buat lagi bagus, lagi bagus, lagi bagus.